Baguslah Mak El suap Adijah. Bagus. Macam ni lah, macam ni lah abang. Mak El jaga adik. Nanti Mak El boleh jaga baby pula lepas ni kan? Hari ni birthday abang Usop. 14 bulan 2 2014. Nanti kita beli kek untuk abang Usop nak. Sanal Ehwal. Mai, so abang, so adik Mai ada nak mi? Kedijah, Mak Eh, Tata. Eh, cakap sama. Makan. Okey, Tata. Mak Eh, Tata. Okey.